Assalamualaikum, saya Papa. Selamat datang ke channel Papa.dan.danish. Buat anda yang pertama kali datang ke channel ini adalah tentang hobi Papa.dan.danish. Konten-konten kami adalah seperti unboxing dan juga review mainan, gadget dan juga barang-barang hobi yang lain. Terdapat juga konten seperti tutorial video editing dan juga konten bermain gitar. Hari ini adalah segmen unboxing. Jadi Papa akan unboxing Beyblade Burst Superking Rage Longinus. Beyblade ini Papa beli daripada Apex Blader. Sekiranya anda berminat untuk membeli Beyblade ini daripada Apex Blader, Papa ada sertakan link untuk beli Beyblade ini di description di bawah. Tanpa buang masa lagi, jom kita unboxing Beyblade Burst Superking Rage Longinus. Beyblade Takaratomi B-168 Superking B-168 Booster. Ownernya Shirosagi. Beyblade Rage Longinus. Di bahagian tepi Chiyoju Ryo Metaru Alpha Super Heavy Metal Upper. Di bahagian belakang Hyuga Asahi Hikaru Asahi Jenis Attack Cho or Super King Ability Raging Gu Alpha Raging Upper. Mencedok lawan dengan chassis, hancurkan dengan Metal Dragon yang terdapat pada ring, dan bounce dengan Upper Blade untuk terbangkan lawan. Raging Upper. Spesifikasi Beyblade: Layer Rage Longinus, Superking Chip Longinus, Ring Rage, Chassis 3 Attack, Driver Destroy Dash, Single Chassis, Double Chassis System. Ini adalah part-part yang kita akan dapat apabila kita membeli Beyblade Burst Superking Rage Longinus. Yang pertama sekali, kita akan mendapat stiker. Yang kedua, manual. Dan yang ketiga, booklet yang menunjukkan combo-combo, combo attack, combo stamina dan juga combo attack. Dan di sini terdapat Beyblade variant Lucifer dan juga chassis One Defense. Part yang pertama adalah core chip. Kita dapat lihat ada warna light purple dan juga sedikit gold. Yang kedua adalah Superking Chip Longinus. Ada naga Longinus berwarna gold dan juga purple. Dan juga di bahagian tepi ini warna dia clear transparent. Kalau dapat lihat di bahagian kaki dia ni macam chip untuk Valkyrie. Part yang seterusnya adalah Ring Rage. Ring ini adalah untuk less spin sahaja. Dapat dilihat di sini terdapat dua naga yang diperbuat daripada besi. Naga besi ini ataupun Metal Dragon ini dapat memberikan attacking yang padu. Dan juga terdapat Upper Blade. Upper Blade ni boleh berfungsi untuk kita bouncekan bay lawan. Part yang seterusnya adalah chassis 3 attack. Chassis ini adalah untuk less spin sahaja. Untuk chassis ini terdapat dua contact point yang akan align dengan Metal Dragon pada ring. Contact point itu adalah di bahagian ini, di sini dan juga di sini. Apabila digabungkan dengan ring,
Dia akan membentuk satu bentuk yang curam pada B. Bentuk ini sangat membantu dalam membuat attacking. Kalau dilihat di sini, kita dapat tengok bentuk yang curam tu. Teknik ini dinamakan Raging Upper. Dan part yang seterusnya adalah driver Destroy Dash. Ini adalah sebuah driver yang diminati ramai. Itu saja penerangan tentang Beyblade Rage Longinus. Beyblade ini adalah sebuah Beyblade yang anda patut ada di dalam koleksi kerana attackingnya yang sangat padu. Dan jangan lupa untuk join giveaway Mirage Fafnir. Hanya 200 subscriber saja lagi untuk kita umumkan pemenang. Jadi cepat-cepat join giveaway ni. Link untuk join giveaway ni Papa ada sertakan di description di bawah. Itu saja untuk video kali ini. Jumpa lagi di lain video. Papa dan Danish bukan biasa-biasa. Assalamualaikum. Bye-bye.